Hai susah lah itu jalan Di jalan bikin custom sana itu bukit sana itu pajak macam tanah semua Macam mana nih Saya punya kereta hari-hari mau wheeling itu makan Yang itu edges by kali-kali pun patah macam Jalan ke dalam pun cem Itu pajak saya ingat Alat tuin tepat di jalan sana Motor jalan pun sikit langkah saya jatuh Ha? Nah, ini macam kereta hari-hari kena mawiling tu Seluruh dia jalan pergi pihak IC Talam punya itu highway tu wah. Sini kereta kecil banyak jalan susah wah. Ha? Kadang-kadang dia naik bukit, losak lagi, kita plok lagi Dia patah jatuh pergi itu, jalan kita teruk lagi Polis pun tidak mau pergi jaga, JBJ pun tak mau pergi jaga Ah, 20, tahun sudah, tak pun tutup mata Bukan dalam pergi apa-apa Ya, saya tidak salah pun kena saman lagi Susah ni macam Percayakah anda jika dikatakan Lahat Datu pernah diserang lanun di tahun 1989 Memang anda percaya sekalipun bukti peluru di hotel Mido telah dilupuskan pemilik hotel yang menukar nama Hotel Mido kepada Hotel Silam Dynasty. Tetapi percaya ke anda jika dikatakan polis dan JPJ menjadi perompak di jalan raya? Mungkin tidak tetapi itulah hakikat yang terpaksa diterima penduduk Lahad Datu yang saban hari terpaksa bergelumang dengan tumpahan baja daripada lori hantu yang diubah suai tanpa kelulusan Jabatan Pengangkutan Jalan dan beroperasi di hadapan ibu pejabat polis daerah Lahad Datu Sabah. Bandar Lahat Datu yang dijenamakan semula sebagai Bandar Palma memang terkenal dengan industri pembungkusan baja terutama oleh syarikat-syarikat seperti Tech One, Mia, Agromate dan sebagainya. Tetapi agak malang kerana kerjasama penguatkuasa undang-undang telah menjadikan pemilik lori besar kepala sehingga mengabaikan soal keselamatan dan mencemarkan alam sekitar. Saya Amran, penunggang motosikal. Saya hampir lagi jatuh disebabkan baja yang tumpah di jalan. Sampai bila perkara ini harus berlaku? Dengan kuasa wang dan pengaruh politik serta penyumbang dana kepada wakil rakyat, konglomerat baja ini telah menjadi penjenayah alam sekitar dengan mengubah suai lori mereka tanpa perlu melalui pemeriksaan Puspakom atau kelulusan JPJ atau LPKP sehingga membawa lebih muatan dan berbahaya buktinya pemerhatian selama 3 minggu di Puspakom Lahat Datu tidak ada walau sebuah lori mengangkut baja menjalankan pemeriksaan di sini Akibatnya, jalan raya mudah rosak dan baja yang tertumpah di atas jalan raya menjadikan jalan raya masin sehingga mengakibatkan kereta yang berlalu lalang cepat rosak dan susut nilai. Malah menjadi penyumbang besar kepada kemalangan kerana sistem brek pecah disebabkan besi pemegang sistem hidrolik mudah berkarat. Sejak 1980-an, industri baja ini menjadi pemangkin pembangunan di Lahad Datu Tetapi Majlis Daerah Lahad Datu yang turut bersubahat tidak memperbaiki keadaan ini Sekalipun POIC telah ditubuhkan untuk menyerap semua pembangunan berasaskan kelapa sawit dan industri hiliran Kita tidak menentang pembangunan, carilah tempat yang sesuai untuk industri baja ada POIC, ada pusat industri. Kenapa harus mangsakan rakyat? Ya untungnya semua konglomerat, tapi rakyat terus menderita. Konglomerat peladangan dan industri baja seperti Tekguan, Agromed dan Benmea kebal daripada sebarang tindakan Jabatan Alam Sekitar, PDRM, JPJ, JKJR, Majlis Daerah terus mencemarkan alam sekitar melalui gudang haram yang didirikan di atas tanah mereka yang termasuk di dalam perkadaran Majlis Daerah Lahad Datu. Sepanjang jalan daripada Kastam Baru ke Batu 2, Jalan Segama dan Kastam Baru ke Batu 4, Jalan Tengah Nipah telah dicemari baja yang tumpah daripada lori hantu. Bukan sekali, malah berkali-kali dan setiap hari ketika kapal pengangkut baja berlabuh. Alangkah baik jika semua gudang baja memindahkan operasinya seperti Benmea ke POIC dan menggunakan jalan industri di POIC tanpa perlu melalui jalan awam bagi meminimalkan pencemaran. Tetapi faktor wang telah menjadikan jenayah ini sebagai peluang membuat wang kerana semua pihak mendapat habuan dan gembira dengan kolam rasuah tidak kurang 3 juta ringgit sebulan. Pak kata pepatah, hati gajah sama dilapah, hati nyamuk sama dicecah. Semua yang terlibat dalam pengangkutan baja bukan bumi putera di mana equity 30% Bumi Putra. Kita harap agar beri peluang kepada Bumi Putra, terutama Go busak Dewan Perniagaan Tionghoa Lahad Datuk yang diharap menjadi penaung kepada para peniaga Sebaliknya dipercayai melindungi operasi pengangkutan baja haram dari pelabuhan Lahad Datu ke gudang baja di sekitar Lahad Datu sejak 20 tahun yang lalu. Persoalannya sampai bilakah polis dan JPJ mahu merompak di jalan raya ketika Malaysia semakin hampir kepada pilihan raya? Jika ada sekatan jalan hanya sekadar mengabui mata pengguna jalan raya yang memfailkan aduan tetapi lori hantu terus menerus mencemar alam sekitar dan menyebabkan rakyat marah kerana kereta mereka mudah rosak. Kenapa wakil rakyat enggan membela rakyat yang ditindas oleh kegiatan ini? mereka termasuk di dalam golongan yang berada di dalam payroll mafia penjenayah alam sekitar yang mencari kekayaan di atas kesusahan orang lain Sampai bilakah penduduk Lahad Datu boleh bersabar